Jaguh berbasikal trek negara Dato' Azizul Hasni Awang mungkin tidak akan meneruskan tempoh 4 tahun lagi untuk menebus impian pingat emasnya di Sukan Olimpik Los Angeles 2028 LA28. Walaupun masih mampu untuk bersaing, pelumba berusia 36 tahun itu merasakan telah tiba masa untuk berehat selepas menghadapi tekanan dan cabaran dalam sukan itu selama hampir 2 dekad. Honestly speaking lah, if I want to go to LA, of course I can. Even though 40 years old, but I take my body, I taking care of my body really well. I know the blueprint, I know what to do semua. Of course it's going to be difficult journey, but I can make it happen. But the thing is, after the heart operation tu, my mom, my wife, my kids semua memang, dia orang dah memang force saya to retire, and I make promise to them that, okay, Paris is my last Olympic. Katanya fokusnya kini adalah untuk menamatkan ijazah sains senaman klinikalnya sebelum beliau boleh merangka rancangan lengkap untuk menyumbang kembali kepada arena berbasikal negara. Beliau juga memohon maaf kepada rakyat Malaysia kerana menghampakan harapan mereka untuk meraih pingat emas sulung negara. Of course, saya faham apa dia orang rasa. Tapi imagine saya sendirilah. The one that kalau kata the Malaysian one gold medal, imagine me. I want it. Maybe 1,000 times or 1 million times compared to them. Dato' Azizul Hasni tidak dapat meneruskan saingan di Paris 2024 selepas dibatalkan penyertaan pada pusingan pertama acara Kirin akibat kesalahan melintas pacer pada Sabtu. Beliau yang diberi julukan The Pocket Rocket Man merupakan pelumba berbasikal trek terbaik negara setelah memenangi pingat emas Kirin pada Kejohanan Dunia 2017. Beliau juga adalah atlet negara pertama yang memenangi pingat di Sukan Olimpik dalam sukan berbasikal apabila memenangi pingat gangsa Kirin di Rio 2016 sebelum merangkul pingat perak di Tokyo 2020.